Baik, masih melibatkan aksi persahabatan pasukan-pasukan Liga Super, Kelantan United FC KUFC bakal mengatur perlawanan persahabatan menentang dua pasukan Liga Super. Menurut Ketua Jurulatihnya Syamsul Saad, dua pasukan berkenaan adalah Seri Pahang FC dan Melaka United FC masing-masing pada 7 dan 12 Jun. Jelas beliau, dua perlawanan tersebut amat penting bagi menilai prestasi beberapa pemain yang baru pulih daripada kecederaan selain untuk perancangan rombakan posisi pemain serta perubahan formasi. Pihaknya sedar pusingan kedua Liga Premier bermula 25 Jun ini cukup mencabar kerana majoriti pasukan melakukan rombakan bagi memantapkan lagi cabaran mereka. Katanya, menerusi dua perlawanan tersebut, barisan jurulatih akan menilai persembahan setiap individu sebelum memutuskan untuk membawa masuk pemain baharu atau sebaliknya. Selepas mengharungi 9 perlawanan, KUFC ketika ini berada pada kedudukan kelima liga dengan mengumpul 15 mata hasil 4 kemenangan, 3 seri dan 2 kekalahan.